Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Sedang penonton yang saya hormati, bertemu kita ni lagi dalam rancangan Permata Iman yang Alhamdulillah pada keluarannya pada kali ini membawakan tajuk-tajuk yang menyentuh berkenaan ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala keimanan kita sebagai hamba Allah sebagai seorang Islam dan Alhamdulillah pada episod kali ini kita ni akan membicarakan satu tajuk yang begitu besar skopnya uh, iaitu penyelewengan akidah Islamiah. Dan bersama untuk kita ni membahaskan tajuk ini bersama saya di studio hari ini Yang Mulia Ustaz Muhammad Muslihuddin Shah bin Haji Mustafa Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Sehat Ustaz Alhamdulillah Alhamdulillah Terima kasih bersama rancangan salam Permata salam. Iman ni Ustaz untuk memberikan pencerahan kepada penonton semua Dan dalam skop perbicaraan yang begitu besar ni Ustaz Kita cuba mengecilkan perbicaraan kita iaitu pada episod kali ini kita membawakan Penyelenggaraan akidah Islamiah yang berkaitan mengenai ajaran-ajaran sesat ha, Yang begitu berlaku juga ni Ustaz Betul. Di negara kita pernah juga kita ni mempelajari, mendengar ajaran-ajaran sesat yang terdapat di negara kita ini Dan Alhamdulillah, ianya semua dicegah awal sudah daripada menjaga akidah kita Jadi sebagai mukaddimah awal lah Ustaz ha, Apa sebenarnya yang kita perlu faham? Apa yang dimaksudkan dengan ajaran sesat ini? Silakan Ustaz uh, Baik, terima kasih uh, Yang Mula Saudara Pengurusi Uh, sedang uh, penonton sekalian, alhamdulillah, uh, apabila kita ni uh, melihat uh, penyaliban akidah Islamiah, kita ni tidak terlepas untuk membincangkan tentang uh, ajaran sesatannya dan secara umumnya sesuai dengan tajuknya. ajaran sesat ini ataupun ajaran yang boleh kita istilahkan ajaran yang menyeleweng ini, uh, kita ni takrifkan sebagai setiap setiap ajaran kepercayaan Ataupun mungkin juga keyakinan dan amalan, ataupun perbuatan yang dipegang, dianuti, diyakini, dibawa atau diajarkan oleh uh, orang Islam atau orang bukan Islam yang mendakwa atau mengaku apa yang dibawa atau diajarkannya adalah berdasarkan ajaran Islam hmm. atau tidak berlawanan dengan ajaran Islam. Sedangkan uh, ustaz pengkhusyir realitinya ianya sebenarnya berlawanan. Hmm sebahagian ataupun keseluruhannya Hanya, dengan ajaran, ajaran agama Islam ataupun dalam konteks yang mudah dalam kata yang lain ia sama sekali bertentangan dengan ajaran Islam yang berdasarkan uh, kitab suci al-Quran dan as-sunnah serta juga bertentangan dengan kefahaman ahli sunnah wal jamaah dan juga boleh kita dikatakan bertentangan uh, dengan akidah syariah dan akhlak Uh, ajaran sesat tidak semestinya boleh kita katakan terkeluar daripada agama Islam uh -huh. Ada yang terkeluar dan ada yang masih ada dalam lingkungan agama Islam uh -huh. Dikatakan sesat, main pointnya dikatakan sesat seandainya Ajaran atau amalan itu bertentangan atau bercanggah Dengan Al-Quran, Sunnah ataupun ijma ulama uh, Manakala dikatakan murtad atau terkeluar agama Islam jika ia menentang hukum Islam yang berlandaskan al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang uh, sabit melalui uh, dalil qati uh, mungkin atau saja sebagai mukaddimah uh, main pointnya di sana seandainya ia bertentangan dengan ajaran agama Islam yeah. atau kita dikatakan yeah. ajaran, ajaran sesat. Baik. Hmm. Sungguh terima kasih. Satu pencerahan yang baik daripada ustaz. Hmm. Jadi kita ni sudah faham definisinya. Tapi mesti ada kriteria kriterianya kan ustaz? Yes. Bagaimana kita ni akan melihat Pasal ramai mengaku Islam ni ramai. Yes. Tapi adakah ia Islam yang sebenar? Uh, jadi bagaimana Ustaz? Kita ni kan mengetahui kriteria-kriteria ciri-ciri ajaran sesat ini bagaimana? Silakan Ustaz. Uh, baik. Eh uh, kriterianya sangat meluaslah mm -hmm. sesungguhnya tetapi kalau kita ni kecilkan lagi main pointnya di sana antara kriteria-kriteria ataupun ciri ajaran sesat itu ialah yang pertama uh, kepercayaan kepada penyatuan beberapa agama terbesar di dunia sebagai agama yang sepatutnya menjadi anutan kepada umat manusia kepercayaan ini adalah salah di sisi agama Islam kerana ni pun sudah sedia maklum agama yang hanya diterima oleh Allah Subhanahu taala ialah agama Islam. Tidak ada tiada agama lain yang diterima di sisi Allah Subhanahu taala selain daripada agama Islam. Agama Islam itu sendirinya secara automatiknya otomatiknya membatalkan dan memansuhkan semua agama sebelumnya zaman jahiliah sebelum kedatangan Islam dimansuhkan dengan kedatangan agama Islam dan bahawasanya tiada agama sama sekali memansuhkan agama Islam sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang selalu kita dengar innad dinan indallahi alislam sesungguhnya agama yang benar dan diredai di sisi Allah ialah agama Islam innad dinan indallahi alislam uh, sudah termaktub ada uh, di dalam ayat-ayat uh, suci Al-Quran Kemudian Uh, begitu juga firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 80, ay, ayat, 85 A'udzu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa may yabtaghi ghayral islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin dan sesiapa yang mencari agama selain agama Islam maka tidak tidak akan diterima daripadanya dan ia pada hari akhirat kelak tergolong daripada Uh, golongan yang rugi. Sudah jelas di sana uh, agama Islam hanya di sisi Allah ialah agama Islam tiada kepercayaan selepas datangnya agama Islam. Sandainya ada yang mengaku hmm. sangat berdusta. Tipu belaka. Uh, kemudian yang kedua, menafsirkan al-Quran dan menghuraikan ayat-ayat hadis, hadis-hadis uh, mengikut sesuka hatinya. Akhirnya. Perbuatan Akhirnya. ini sudah sama sekali di sisi agama Islam adalah salah kerana Ayat Al-Qur'an yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW sehingga Ke penghujung zaman akan tetap terpelihara dan tidak akan berubah Ustaz hmm. pengurusnya dan tiada akan dipindah Dan dihapuskan sama sekali Begitu juga Hadis-hadis uh, uh, ataupun sunnah Rasulullah jangan sesekali ketani Cuba menipunya, cuba hmm. menggunakan, suka-suka hati kan? uh, uh -huh. Yang menjadi Uh, zaman ini semakin berleluasa. Satu hmm. yang perlu kita uh, berhati-hati Dengannya dan kemudian mungkin Yang ketiga ialah selain daripada Kepercayaan agama lain hmm. uh, Mendustakan ayat Quran dan Sunnah Pendewaan diri ataupun Pemimpin ataupun boleh kita Katakan sebagai taksub kepada hmm. Pemimpin atau kumpulan yang Berlawanan akidah dengan Kefahaman ahli sunnah wal jamaah Ini selalu, selalu kita dengar uh, men Mencipta satu kumpulan Dengan ada gurunya hmm dengan anak muridnya tak sub sama sekali sehingga membelakangkan uh, alim ulama kita ni membelakangkan guru-guru yang sepatutnya kita ni belajar dan yang paling penting sekali membelakangkan ajaran agama Islam menurut akidah ahli sunnah Jumatumur, Jumatumur. wal jamaah wallahu wa a'lam bissawab masyaallah jadi itulah ha? ciri-ciri yang sering ada kita melihat pada ajaran-ajaran sesat yang sering kali mempe mempesongkan ajaran Islam yang sebenar Sedangkan al-islam lu wa la yu'la alaih Islam itu tinggi tetapi mereka ini sesuka hati serta sesuka hati mengikutnya orang macam ikut nyaman hati nyanya orang hmm. membuat sesuatu agama jadi kenapa ni serta perkara ajaran sesat ini Perkara-perkara uh, yang memesongkan Akidah kita Ini sebagai Islam yang sebenar ini Boleh saja timbul di kalangan masyarakat Ataupun di kalangan individu itu Silakan Ustaz Baik uh, Ustaz Pengurusi Dewasa ini semakin kerap kita hmm. mendengar Di sana ajaran sesat Di sini ajaran sesat Namun Mengapa ini terjadi? Hmm. Apakah faktor-faktor yang menimbulkan uh, Kewujudan ajaran sesat tersebut? Pelbagai faktor yang kita boleh ungkapkan Antaranya Ustaz Pengurusi jahil terhadap kebenaran. Hmm. Jahil dalam erti kata tidak tahu, tidak tahu, tidak dapat membezakan di antara kebenaran dan kebatilan. Sedangkan memang jelas kebenaran dan kebatilan itu sangatlah berbeza. Kemudian eh uh, berhukum menurut hawa nafsu dan akal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan bahawa baginda telah meninggalkan dua perkara yang jika ketani sebagai umat manusia, umat Islam, indah berpegang dengannya, maka ketani sudah pasti akan sesat hmm. selama-lamanya. Iaitu apa Apa dua perkara itu? Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian ketiga, sifat gairah. Hmm. Ingin tahu, luan taksub untuk mengetahui, ini selalu pening dengar. Luan taksub untuk mengetahui rahsia alam gaib. Hmm atau ingin mencuba untuk mendapatkan uh, rahsia alam ghaib. Kerana sifat inilah pengamal-pengamal ajaran sesat tidak menghiraukan sama ada cara untuk mendapatkannya atau bertentangan dengan ajaran agama Islam atau sebaliknya uh, memuja-muja yang tertentu mm -hmm. atau yang menjadi main point di sana. Mengapa uh, ajaran sesat itu timbul? Mm -hmm. Kerana sifat yang uh, bukan uh, Uh, tercapai akal fikiran kita ni Tetapi Sifat membuat-buat ingin tahu tu Yang menjadi titik tolak Ajaran sesat tu Berleluasa Segala perbuatan yang bercanggah Dengan ajaran Islam Bahkan Yang membawa Kepada syirik ni Indah diorang peduli Atau yang Mengapa Wujudnya Kumpulan ajaran sesat Iman sesat Imam sesat Dan uh, Sebagainya Jadi uh, Kesimpulannya Sesungguhnya sebagai kata uh, ketani rikat balik usaha hmm. untuk menyelewengkan dan menyesatkan umat Islam anu uh, umat Islam ini memang berlaku oh, dan berlaku. tidak akan uh, berkesudahan. Apa uh, tanggungjawab kita ni? Belumlah, capailah ilmu pengetahuan uh, hatta nyorang kita ni hingga ke liang lahat. Uh, belajarlah Betul. kerana dengan ilmu yang teguh, iman yang kukuh insya-Allah segala ajaran sesat itu akan berjauhan daripada Betul petani. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Ustaz. Jadi itulah sedang penonton yang hari ini kita kadang-kadang sukar membezakan yang benar ani benar ke ya jangan cakap Islam dia punya ajaran tu Tapi kuncinya yang Fazil Ustaz cakap kita hendaklah berilmu dan alhamdulillah kita ni rasa bersyukur kita ni Ustaz. Kita di negara Brunei Darussalam kita ni ada sudah pegangan kita yang betul-betul kukuh. dan kita peganglah apa yang ada ini agar kita tidak terpesong ke akidah kita tidak menyeleweng kita berpegang teguh dengan ajaran Islam yang sebenar-benar-benarnya dan insyaallah terima kasih ustaz untuk episod kali ini kita akan jumpa di episod yang seterusnya untuk tajuk yang lain bagi isu penyelewengan akidah Islamnya terima kasih bersama kami kita jumpa di lain keluaran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh